Okay. Jadi influencer. Okay. Okay guys. Ini kita santai ride dengan Coach Aim. Yes. Call me influencer. Yeah. Jom ride kelima okay. Baik pak. Kita ada dua coach sini. Coach satu JR. Coach JR. Coach Aim. Ni member saya. Ada ni. Bob. Member saya. Kita punya Coach Bob. Ya, jangan. Kita ada coach, coach. Coach Man. Abang Man. Lain coach sini. Okay, bismillah. Ada belakang ni mah. Ah, okay. Okay. Bismillah. Jalan-jalan dua. Ha? Orang. Jalan dia. Terus dia. Wuhu. Wow. Kita sama Coach Aim. Yang ni dia punya second ride. Second ride dia. Wow. Itu dia. Woi, tak ada brake ke? Dekatlah sikit baik. Wah! Woohoo! Seolah-olah tayar di awangan. Itu dia. Come on. Okay, go. Woohoo. Stemmer. Oi, laju dia. Woi, mana? Okay, go. Terbaiklah. Woohoo. Pedal, pedal! Woo! Ah, ni. Dia ada first, ada second jump depan tu. Depan tu boleh ambil. Alright. Terbaik. Yeah! Last one! Woo! Terbang tu. Jaga. Terbaiklah. Wih. Okay. Woohoo. Okay. Okay. Hampir-hampir. Ada. Ikut. Ikut.
kanan oh. Depan coach, belakang coach. Ya. Kamu sih. Woi. Waterfall. Woi, di belakang nih. Cucuk habis tuh. Oh. Kimbet. Kimbet lah, coach. Bagi tekanan orang nih. Gila udah nih. Apa tuh ini? Ikut belakang. Cucuk layar, krek. Kamu bilang mau slow tadi. Ini tanda udah cukup. Coach. Itu bukan slow. Coach memang mau ikut coach lah, join coach. Lengoh. Ngomong. Kene ini ya, kene break.